عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار سدر ابن بير أسلم هدي سعودين سنة بنهاية نمريك الله سلام الحمد لله شكر جدا بدأ الله سبحانه وتعالى kita masih lagi melihat ayat ke-40 sebelum masuk ke-41 Masih melihat ayat ke-41 sebelum masuk ke-42 Iaitu Rasulullah SWT A'udzubillahiminasyaitanirrojim انفِرُوا خِفَافًا وَثِقَالًا وَجَاهِدُوا بِأَمْوَالِكُمْ وَأَنْفُسِكُمْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ ذَلِكُمْ خَيْرٌ لَّكُمْ إِن كُنتُمْ تَعْلَمُونَ لَوْ كَانَ عَرَضًا قَرِيبًا وَسَفَرًا قَاصِدًا لَّتَّبَعُوكَ وَلَكِن بَعُدَتْ عَلَيْهِمُ الشَّقَّةُ وَسَيَحْلِفُونَ بِاللَّهِ لَوِ اسْتَعَنَّا لَخَرَجْنَا مَعَكُمْ يهلكون أَنفُسَهُمْ وَاللَّهُ يَعْلَمُ إِنَّهُمْ لَكَاذِبُونَ سُبْحَانَ اللَّهِ الْعَظِيمِ رانقلها قاموا بايدانكادرينان او تبرعات dengan من الحركه الله Yang demikian itu lebih baik bagimu jika kamu mengetahui Kalau yang kamu serukan kepada mereka itu keuntungan yang mudah diperoleh Dan perjalanan yang tidak seberapa jauh Pastilah mereka mengikutimu, wahai Muhammad Tapi tempat yang dituju itu amat jauh terasa oleh mereka Mereka akan bersumpah dengan nama Allah Jikalau kami sanggup, tentulah kami berangkat bersama-sama mu Mereka menyiasakan diri mereka sendiri Dan Allah mengetahui bahawa semuanya mereka benar-benar orang yang berdusta Kita telah lihat sedang ini mulai kat bahawa ayat yang ke-41 ni tidak dinasahkan dengan ayat yang ke-17 surah Al-Fatih. Laisa al-a'ma haraj, al-a'raji haraj, al-maridi Ayat yang 41 tidak boleh menasahkan ayat ke-17 ini. Kerana saya ini hati dan dikasih Allah sekalian. Tuntutan untuk pergi berjihad, nafir ini bila diumumkan, semua orang Islam wajib mempertahankan negara mereka jika negara mereka diceroboh. Tapi kalau negara jiran ini ceroboh, negara umat Islam yang berjiran dengan mereka yang ceroboh, maka tuntutan jihad itu adalah terbatas kepada setengah orang Islam dan menjadi satu fardu kifayah, bukannya fardu ain. Jadi, saya ingin mengingat ayat ini tidak perlu, bahkan tidak mungkin nilai telah dibatalkan oleh ayat surah Al-Fatihah. Sebagaimana dugaan sesetengah para ulama. Kerana, bukan saja Al-Fatihah itu telah turun lebih awal daripada surah at Tetapi juga kerana kedua ayat ini Sebenarnya dapat dikompromikan maknanya Satu Berkaitan dengan tuntutan bila negara mereka diserang Satu lagi bila keadaan Fardu Kifaya Berlaku serangan kepada negara umat Islam yang lain Dalam keadaan negara umat Islam ini berbeza-beza Tidak ada satu khilafah Tak ada satu yang menaungi Maka masing-masing klaim mereka negara umat Islam Mereka negara Islam Maka jika satu diserang Umpamanya pada hari ini Palestin Maka umat Islam di tempat lain wajib membantu Kewajipan membantu itu Dilihat dari mana yang mampu Bila sebahagian telah menjalankan tahun itu Maka gugurlah tuntutan ke atas semuanya ini. ini namanya Fardu Kifaya Surat yang lain pula kalau kita lihat Walaupun seorang itu tidak mampu Namun apabila datang nafir yang bersifat am kepada semua Maka dia wajib juga turut serta Itu sebab kita telah bawakan Bahawa Al-Imam Az-Zuhri Al Meriwayatkan bahawa ulama besar namanya Sa'id bin Al-Nusayyid Turut serta dalam peperangan walaupun matanya telah buta sebelah Ketika ditanya kepadanya, bukankah engkau memiliki uzur untuk tidak turut serta? Jawapannya Allah perintahkan untuk pergi berjihad orang yang ringan, orang yang berat. Kalau aku tak dapat ikut perang Maka paling tidak aku akan memperbanyakkan jumlah bilangan orang Islam Dan aku dapat menjaga barang-barang orang Islam Dan juga kelengkapan mereka Begitu juga Abu Talha yang pernah kita ceritakan Begitu juga dengan Abu Ayub Al-Ansari yang kita ceritakan Begitu juga Allah bin Matum yang telah kita ceritakan Begitu juga Bilal bin Al-Habashi yang telah kita ceritakan Saya pernah baca tak kisah Abdul Rahman Al-Ghafiqi Abdul Rahman Al-Ghafiqi ini Cintanya kepada jihad ketika zaman Umar bin Abdul Aziz pemerintah kerajaan Islam di bawah pembinaan Bani Umayyah pada waktu itu dan Abdul Rahman dan Umar bin Abdul Aziz ini disifatkan sebagai khamis khulafat Rashidin yang dianggap sebagai khulafat Rashidin yang kelima ini Umar bin Abdul Aziz melihat siapakah yang layak untuk memimpin negara-negara umat Islam antara yang bawah berada di warna naungannya adalah kerajaan Andalus Spain Andalusia daripada hari ini tuan-tuan Bila kita sebut Spain Kita ingat orang pada pasukan Madrid Barcelona dan sebagainya Padahal ini semua negara Umat Islam itu saya eh? Berapa ratus tahun dahulu Islam telah pun tertegak di sini Hampir 800 tahun Tamadun yang ada di sana Ada peluang ziarah di sana untuk melihat Ada ziarah kita bertambah iman saya eh? Bukan ziarah untuk setakat bergembira saja. Ini Umar bin Aziz bila dilihat Siapakah yang layak untuk memimpin negara Andalus Yang banyak cabaran itu kerana diteringi oleh kuasa Kristian Maka akhirnya Umar bin Abdul Aziz telah melihat Yang layak untuk memimpin adalah Seorang yang dinamakan sebagai As-Samah bin Malik Al-Khawlani samah bin Malik Al-Khawlani Al Ini seorang yang salih Maka dia telah pun mewasiatkan kepada As Samah Untuk menjadi Khalifah Menjadi Gubernur orang Islam Di Andalus, di Spain Asamah As ini merupakan seorang yang salih Itu sebabnya Umar bin Abdul Aziz telah memintanya Untuk menjadi khalifah menjadi gubernur di negara Spain, negara Andalus itu. Bila sama Abi Malik al khawalani ini naik saja tahta di sana, naik sebagai gubernur. Maka dia mencari-cari orang saleh kelilingnya untuk membantu, bukan orang yang banyak duit. Bukan orang yang hebat penampilan dirinya, bukan orang tegak tubuhnya. Itu semua penting, tetapi yang lebih penting daripada nilai iman. Yang dicari oleh Sama bin Malik al khawalani gubernur Andalus ini Akhirnya ditemui Setelah diceritakan kepadanya ada seorang bertaraf tabi'i yang masih lagi hidup pada waktu ini datang kepada kita dan tabi'i ini pernah belajar dengan Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Orang yang berjumpa dengan sahabat tak jumpa dengan nabi kita panggil tabi'i. Jadi sama Imam Malik Al Khawlani ini menjadi sangat gembira. Terangkan kepada aku siapa orangnya, tak sabar dia nak tahu. Akhirnya mereka telah memberitahu yang dimaksudkan itu merupakan Abdul Rahman Al-Ghafiqi Abdul Rahman al Ghafiqi ini adalah seorang Tabi'i yang hebat yang pernah belajar daripada Umar bin Khattab radhiyallahu anhu pada umurnya. Ani yang sama bin Malik al khawlani ini menjadikan Abdul Rahman sebagai pakar rujuk ini. Abdul Rahman al Ghafiqi ini, tokoh mujahid yang kita nak ceritakan tentang yang riwayat hidupnya sendiri. Abdul Rahman al Ghafiqi ini takdir Allah SWT telah lahir dalam satu pertempuran penting dengan kerajaan Perancis dan hampir-hampir berjaya membuka Perancis mati bersama bin Malik al-Khawlani Akhirnya bila mati, orang Islam yang ada di sana tiada pilihan untuk menggantikan gubernur, melainkan ini yang di dia Abdul Rahman al-Rafiqi. Abdul Rahman yang merupakan seorang tentera biasa akhirnya yang oleh rakyat di sana dan mendapat sokongan daripada khalifah yang berada di Damsyik iaitu Umar bin Abdul Aziz radhiyallahu anhu mujadid yang pertama seperti disifatkan oleh Imam Syafi'i ini akhirnya Al Rahman terpaksa mengambil jawatan Yang penting dalam negara umat Islam itu Pertempuran terpaksa di reverse Terpaksa surrender, terpaksa perundur Kerana Ketua tentera Islam yang pertama Yang bernama Osama bin Malik Al-Khawla Ini telah mati syahid Perundur ini bukan bermakna Kalah, bukan lagi daripada medan pertempuran Yang diharamkan oleh Islam Al-Firar Yaumul Zahfi Watawali Yaumul Zahfi, tidak Tapi ini pulang untuk Honor untuk menyusun semula strategi Dan beberapa tahun selepas itu Dengan berbagai kemelut yang berlaku dalam kerajaan Andalus yang besar ini Termasuklah membunuh salah seorang daripada Pemimpin kanan kerajaan yang khianat Akhirnya Abdul Rahman Fiti berjaya menyusun semula strategi untuk menyerang Kerajaan Pancis yang sebelum itu telah berjaya menghalang kemarahan dan terisam ke seluruh benua Eropah. Ini yang diberikan Allah Kisah ni kalau kita lihat Kisah yang sangat syahadu sekali Malangnya bukunya belum lagi diterjemahkan ke dalam Bahasa Melayu kita Buku bertajuk Suar Min Hayati Tabi'in Oleh Syekh Dr. Abdul Rahman Rafat Basha Akhirnya Abdul Rahman Ra'fad itu ingin sekali Dia milikkan Semangat jihad yang lebih pada dirinya Tidak pernah menghalang untuk Beliau terus mengembangkan tentera Menyusun Memberi beasiswa kepada pelajar-pelajar Untuk menuntut ilmu hadis Dengan keadaan memberikan bantuan kepada umat Islam supaya orang miskin dapat hidup dalam kawasan yang susah di sana membantu orang yang cinta kepada umat agama Masih-masih dihidupkan kuliah-kuliah agama dibangunkan dan inilah dia sumber inspirasi kekuatan umat Islam sebenarnya akhirnya bila tentera semua pun sudah cukup diminta bantuan daripada kerajaan yang berada di Mesir dan di utara Afrika itu untuk menghantar pada tentera bagi melanggar negara Pancis yang berjiran saya ingin mulai kat masyarakat Berlakulah pertempuran yang besar ini Dan Islam hampir-hampir mendekati Paris Tuan-tuan Allah SWT ketika tentera Islam mendekati Paris Abdul Rahman Rafiqi pun telah Kena satu lembing daripada atas kudanya Dan jatuhlah dia sebagai syahid dan dikenali perang ini Sehingga ini mereka kasihan dan Islam Sebagai Ma'raka Balatul Syuhada Ma'raka Balatul Syuhada ini فلا رسول الله صلى الله عليه وسلم علي سجراء فانجيس لو لم تسار شهر مرتيل المسلمين وقائدهم الغافقي فظلت إسبانيا تنعم بسماحة الإسلام ولما تأخر سير المدنية في أوروبا ثمانية قروض هذه كتب كتب سوء الله في سجراء فانجيس يابتن رحمة الغافقي تابعي يمبنى بلجار ربنا أمار خطأ رضي الله عنه لنسبة جهة جنيني لننتظر Tapi Allah takdirkan dia untuk mati syahid Dan Tuan tidak dapat berkembang ke Perancis Kalaulah kemenangan berpihak mereka sudah tentu seluruh Eropah pernah masuk Islam sekali Jadi Abdul Rahman Azhar Sakyat ini jatuh, jatuh sebagai seorang, seorang dan tentu pun terpaksa berundur Dan menyerahkan kembali satu persatu bandar yang telah dinaungi Yang berada dalam kerajaan Perancis itu sebelum itu Dan disifatkan oleh di sejarah Kalaulah tidak kerana kemenangan Charles Martel Ke atas umat Islam Dan kematian Rafiq ini Sudah tentulah Spain akan terus berada dalam Kerajaan Islam Terus menikmati keadilan Islam Dan tentulah tidak lambatnya Masuk tamadun Ke negara Eropah selama 8 tahun Pokoknya punya Islam Membawa tamadun Islam membawa civilisation Barat yang mengatakan mereka civilized itu sebenarnya dia ambil dari Islam, dia ambil daripada Spain tapi kerana Spain ini telah pun jatuh bila kalahnya Abdul Rahman Al-Rafiq dan bantuan ketenteraan lambat sampai, maka akhirnya selepas itu, kerajaan Perancis berjaya mengumpulkan kekuatan Kristian seluruh Eropah untuk menghalau umat Islam daripada Andalus jadi saya ingin berhati-hati dengan kasi keseorang tujuan kisah ini dikemukakan bukanlah untuk kita beribut untuk bawa siarah Sejarah ni menat kalau untuk kita faham sebenarnya Tapi kita mesti faham Bahawa Islam pernah berkembang begitu kuat di negara Eropah Bahkan seluruh Andalus itu merupakan satu negara umat Islam Yang harus dikembalikan semula ke pangkuan Islam Dan tujuan itu dan tuntutan itu terletak di atas bahu tuan-tuan Selain daripada Palestin Dan selain daripada banyak negara umat Islam yang telah jatuh ke tangan musuh-musuh mereka Dan berlulasalah, bermahalajilah kezaliman Tanya Islam datang dengan Kak Adila, Seperti yang telah kita kemukakan sebelum ini Saya boleh lihat Kalau seperti ini Contohnya yang mampu dikemukakan dalam majalah solusi Siara para ulama murabi Para ulama taraf Sahabat, tabi'in Tabi' tabi'in, tabi salafi salih Yang perlu mencorak Dicorakkan mikiran anak-anak kita Yang semua Islam tentang pengobanan perjuangan mereka Saya ingin rahmatin yang dikasih orang sekalian Bila kita lihat ayat ni, struktur ayat Inviru khifafa wa thikala wa bi anfusikum bi sabirillah. Dalam struktur ayat ini dahulukan harta ke atas jiwa. Bagi menekankan perlunya menyumbangkan harta apa lagi dalam suasana perang tabuk. Ketika umat Islam sangat memerlukan harta. Sampai perang ini telah kita jelaskan dipanggil sebagai sa'atil usrah. Sa'atil usrah. Iaitu masa berlakunya krisis. Banyaknya musuh, jauhnya perjalanan, sulitnya situasi dan ditambah pula dengan segelintir golongan munafiqun yang tidak mahu turut serta dalam perangan dan ada di kalangan mereka orang-orang Islam mukminun yang juga telah terpedaya dengan ajakan-ajakan munafiqun itu dan dalam perangan ini kita telah jelaskan bahawa Nabi Muhammad radhiyallahu anhu telah menyumbangkan untuk pembiayaan perang sebanyak seribu dirham seratus ekor unta sampai Nabi SAW telah menyifatkan ya Allah redha la Uthman kerana aku sangat kepada kepadanya Demikianlah dapat kita lihat dalam sirat Ibn Isyam okay, Contohnya Riwayat lain menjelaskan Beliau telah mengemukakan 200 ekor unta Sarat dengan perlengkapannya Untuk kemudahan Islam Ditambah pula dengan wang yang banyak Untuk membantu perjuangan Rasulullah SAW Setelah boleh lihat Perkembangan sejarah ini Antara buku sejarah yang baik Setelah Rahikul Maktum Telah pun diterjemahkan oleh Pusaka Darul Haq dari Indonesia Sangat baik terjemahannya Pada penilaian saya dan begitu juga telah diketemakan di Malaysia dalam musibah Semayu Semoga Allah memberi keberkatan Dengan kita mengkaji Dan ingin mengikuti perjuangan Nabi Muhammad SAW membaca Kitab-kitab sirah seperti ini InsyaAllah dalam perjalanan ke kita akan Bincangkan ayat ke-42 diikuti dengan ayat berikutnya Allahumma'alam Salallahu ala sayyidina Muhammad Wa ala alihi wa sahbihi wa barakatuhu wa salam rabbil alamin Wa barakatuhu fikum Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ごありがとうございえっ